Flashback. Tak ada jumpa sekali lagi. Jumpa. Tak boleh jumpa. Diorang tak main tu. End of flashback. Tak je. Dah lobby. Hilang misteri kita orang guys. Misteri yang ke-6 pula tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1 je lagi guys. Apa dia jumpa? Jumpanya apa tu? Percaya tu. Magic is my life. The enemy is picking. Bagi Fat Fat Shan baru sedap konten. Okay, okay. Kita cubalah game ni. Live CB banyak banyak toxic. Live comment. Hanabi Blackwing mesti ikut Filipin. SRG doh. The king, the final king. Ah, dia lepas tel. Boy. Storming kat aku, storming kat aku. Dapat juga aku eh. Boy, do. Eh, sabar sabar El. Merah merah merah. Woi, kena tarik tu aku. 25 25. Boleh lah, boleh lah. Nabi seronok farm je. Free farm, free farm. Wow, tengok aku, tengok aku, tengok aku, tengok. Dapat. Ui, bodoh. Immune, dok. Hai. Nolan, Nolan, Nolan. Kejar net, kejar net. Biru dia boleh dapat oh. Dia guna tu relief. Nak pasif. Oh, nah. Nak tanda bag je guys. Tanda bag aku baru satu tu. Sabar, sabar, sabar. Kiting, kiting, kiting. Tak boleh tarik tu. Next key, next key. Next key, load, load. Load, load. Where's my mommy and daddy? Eh, Nola dia tak ambil biru tu tau. Dia nak kontes ni. Dia kontes, dia kontes, dia kontes.
Alik dari belakang, Alik dari belakang. Eh, ni power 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 power. Ui, tak dapat. Power lagi, power lagi. Nice one. B. B. Ha, hajar. Kejar B. Oh, aku tahu dekat mana. Oh, tak dulu. Dia dah balik tu, guys. Dia dah balik. Dia dah balik. Serius, serius, serius. Ya, aku dapat tu. Nice one. Trade, trade, trade. Trade yang bagus. Obvious. Tak kira montak je. Dorang masuk ni, guys. Habis kami, habis kami. Ah! B! Dah susah dia orang main ni, susah lah ni. Boleh. Jangan kata dorang nak end terus doh. Ini end terus doh. Dabi, dabi, dabi. Dah masuk, dah masuk minionnya. Hanabi, Hanabi. Hanabi. Ha, Hana, Hana, Hana. Hana, Hana. Hana. Hanabi, Hanabi.